Assalamualaikum, selamat pagi rakan-rakan The Grow Wireless Empire Channel. Pada pagi ini saya nak buat satu perkongsian yang amat menduka cita kan lah. Pokok daun belanda Brazil ni, sebab sekarang ni dah start angin kuat, jadi dia tumbang lah. Jadi saya cuba ampukan balik lah dengan kayu support. Okay, rakan-rakan, sebelum tu saya mohon bantuan daripada rakan-rakan lah untuk memberi sokongan kepada saya dengan menekan button subscribe dan tombol notifikasi untuk mengikuti lah aktiviti-aktiviti yang menarik ataupun info-info yang menarik berkenaan dengan tanaman durian Belanda. Okay, jom kita start lah. Kita betulkan balik pokok ni. Ni pun saya tak pasti dah berapa lama dia dekat bawah, dekat tanah ni. Jadi kita support lah dengan kayu. Tanah sini memang kalau ikutkan lembut, jadi kita susah sikit lah. Memang cepat pokok tumbang lah sini. So kita pasak dulu kayu. Okay, kita buat sendal lah pada pokok. Kalau ikutkan sekarang ni musim hujan, lepas tu angin lagi kuat, tu yang menyebabkan tanah tu dia lembik, jadi mudah tumbang lah pokok. Jadi kita ikat lah sikit. Sini memang kalau start bulan 12, bulan 1 memang angin kuat lah. Dia sebenarnya angin daripada bukit atasnya. Tu yang memang kuat lah kalau angin. So kita terpaksa betulkan balik. Kalau lambat kita betulkan, takut akar dah bawah tu dia putus. Jadi nanti kata ini ada masalah lah dekat pokok tadi. Kita ikat balik lagi dia kuat sikit. Thank you.
ini kalau memang kawasan laluan angin lah, daripada bukit. Jadi angin kalau tiba musim angin memang orang kata kuat lah dia punya angin tu. Kalau ikutkan inilah bukit daripada atas ni lah, angin start daripada atas ni dia turun terus ke sini lah. Sebab tu kalau pasang belah-belah sana, pokok belah sana dia selamat. Sebab sini saya buat pasal 2 ni pokok kecil lagi. Jadi bila angin dia tak kuat lagi akar dia. Jadi yang belah sana pokok besar-besar sana, pasal pertama tu, yang sana dia kalau ikutkan dia ada pelindungan lah daripada hutan sebelah sana. Jadi angin tu tak kena direct ke pokok belah sana, dia akan pergi ke pokok yang sini. Kebetulan pula pokok yang belah sini semua pasal 2 kecil-kecil. Memang kata habis lah bila angin sekali angin turun datang. Jadi memang kalau pasan memang banyak pokok yang tumbang lah. Ok, rekan-rekan, kita ambil sikit tanah tepi sini untuk kita tambak lah pangkal pokok. Tambahlah sikit. Kita padatkan sikit lah. Bagi kata tegap, betul-betul tegap. Okey, rekan-rekan, kita dah siap tambak pangkal pokok lah bagi dia tegap sikit. Okey, rekan-rekan, sekian saja perkongsian daripada saya. Jangan lupa like, share and comment. Ni pokok yang saya dah betul kembali lah tadi. Okey, kita tunggu next video. Assalamualaikum.